Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Saya Siti Aisyah Malisa Yohanis dalam Dunia 11 Pagi, berita radio bervisual bersiaran serentak di platform media sosial, saluran TV dan radio. Pihak berkuasa Myanmar menyerahkan 7 suspek yang disyaki terlibat dalam kes penipuan dalam talian kepada pihak berkuasa Beijing. Kumpulan sindiket itu didakwa menculik warga China dan negara lain sebelum memaksa mereka bekerja dalam jenayah penipuan. Penangkapan terbaru dibuat selepas Beijing meminta junta Myanmar membasmi sindiket tersebut yang berpusat di kawasan sempadan utara dan timur Myanmar. Pada Jun lalu, 6 suspek lain yang terlibat dalam kes penipuan dalam talian telah diekstradisi dari Myanmar ke China. Setiausaha Agung Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB Antonio Guterres mengutuk keras percubaan Korea Utara melancarkan satelit pengintip tentera yang gagal mencapai orbit semalam. Dalam masa sama, menggesa Pyongyang berhenti melanggar resolusi Majlis Keselamatan PBB. Jurucakapnya Florencia Sotonino menegaskan sebarang pelancaran menggunakan teknologi peluru berpandu balistik adalah bertentangan dengan resolusi Majlis Keselamatan. Guterres mengulangi gesaan supaya segera kembali ke meja rundingan tanpa prasyarat untuk mencapai keamanan di Semenanjung Korea. Menteri-menteri luar dari kumpulan G7 turut mengecam tindakan Pyongyang yang melancarkan satelit pengintip walaupun gagal. Mereka berpendapat negara itu menggunakan teknologi peluru berpandu balistik terlarang. Dalam satu kenyataan bersama, G7 dan Kesatuan Eropah menegaskan tindakan Korea Utara menimbulkan ancaman besar terhadap keamanan dan kestabilan serantau dan antarabangsa. G7 dianggotai Britain, Kanada, Perancis, Jerman, Itali, Jepun dan Amerika Syarikat. Norway akan menjadi negara ketiga menyumbangkan jet pejuang F-16 kepada Kiev untuk memperkukuh pertahanan udara Ukraine. Perdana Menteri Norway Jonas Gahr Støre berkata pihaknya akan memberi butiran lanjut termasuk bilangan pesawat dalam masa terdekat. Pengumuman itu dibuat ketika Støre membuat lawatan mengejut ke Kiev semalam bersempena Hari Kemerdekaan Ukraine. Norway juga akan membekalkan peluru berpandu anti-udara Iris-T dan UGV tanpa pemandu. Selain pakej bantuan bernilai $141 juta untuk pembelian gas dan elektrik pada musim sejuk ini. Bekas Presiden Amerika Syarikat Donald Trump tiba di penjara Fulton County di Georgia untuk menyerahkan dirinya supaya ditangkap. Ia atas tuduhan cuba membatalkan keputusan pilihan raya 2020 di negeri berkenaan. Jutawan berusia 77 tahun itu akan didakwa dalam tuduhan jenayah keempatnya. Trump menghabiskan kira-kira 20 minit di dalam penjara untuk diambil gambar banduan sebelum dibebaskan dengan bond berjumlah $200,000. Trump dalam reaksinya menegaskan tidak melakukan sebarang kesalahan. Sebaliknya, ia berlaku atas campur tangan pihak atasan untuk menghalangnya daripada berkempen dalam pilihan raya presiden tahun depan. Kejohanan bola sepak piala AFF bawah 23 tahun di Thailand di sebalik kegagalan layak kepusingan akhir selepas tumpas 1-4 kepada Vietnam, skuad Harimau Muda meraih pengalaman berharga. Jurulatih E. Elabarasan berkata pengalaman berentap di pentas antarabangsa merupakan antara kekurangan skuadnya. Pada masa sama mengakui jentera pertahanan banyak melakukan kesilapan yang membuka ruang kepada Vietnam menjaringkan 3 gol pada babak pertama. Harimau Muda akan turun dalam perlawanan penentuan tempat ketiga dan keempat esok. Pencapaian terbaik Malaysia ialah menduduki tempat keempat pada edisi sulung 2005 di Thailand. Pemain pertahanan Manchester City, Aymeric Laporte, menyertai kelab Arab Saudi Al Nassr dengan perjanjian bernilai $29 juta. Pemain tengah Spanyol berusia 29 tahun itu adalah bintang terbaru City yang berpindah ke negara teluk selepas pemain sayap Riyad Mahrez menyertai Al Ahli baru-baru ini. Sepanjang 6 musim bersama Citizen, Laporte memenangi 5 kejuaraan Liga Perdana dan Liga Juara Eropah bawah bimbingan Pep Guardiola. Di Al Nassr, Laporte akan bergandingan dengan Cristiano Ronaldo dan Sadio Mane. Sekian berita yang disunting oleh Nick Hafizul Baharudin dari Pusat Berita RTM. Ayuh kibarkan jalur gemilang semai cinta terhadap negara. Assalamualaikum.